Okay. So basically, this is tutorial 12, right? Tutorial 12, chapter 11. Okay, chapter 11. So there are some definitions. Kita ada beberapa definitions kat sini. Okay, first of all, the internal energy. Okay, the internal energy. Look at the terms. Use the internal energy. Yeah. Okay, the internal energy, U, which is the energy associated with the atoms and molecules of the system, which includes the kinetic and potential energy. Itu beberapa terms yang kita kena masuknya dalam internal energy. Ada kinetic, ada potential sekali of random translational, rotational and vibrational motions. Okay. So, senang cerita, internal energy ni ialah U. Alright. So, what is the specific heat? Okay. The answer is specific heat is the quantity of energy. Yang dalam tabel quantity of energy ataupun amount of energy transferred to substance of mass M. Okay. Changing its temperature. Change its temperature. Atau ada beberapa ya. So, energy transferred to substance and change its temperature. That's what I mean by specific heat. Okay. Ini ada juga, kadang-kadang ada juga soalan tanya mengenai describe the calorimetry. Okay, what is calorimetry? Calorimeter. What is calorimeter? Kan, saya pernah jumpa kita dalam kelas, calorimeter ni macam beaker. Tetapi dalam beaker itu, kalau beaker ni sebenarnya macam gelas lah. Gelas, kalau gelas kaca kan, kita letak air panas, apa yang berlaku? Air panas tu lama-lama akan jadi air suam ataupun lama-lama jadi air sejuk je. Kalau kita tak biar kerja. Sebab apa? Sebab energy will flows out. Energy will flow to the environment. Akan pergi keluar. So, bila energy daripada air pergi keluar, jadi kat dalam tinggal ini tak ada energy lah. Tetapi bayangkan kalau kita balut beaker tadi dengan selimut. Ataupun balut dia dengan something yang tidak membolehkan energy tu simply keluar. Kalau keluar pun sikit je. So, seolah-olah tidak ada energy yang keluar pun. So, that's why kita boleh contain. So, what is the calorimetry? Okay, analysis performed using good insulator. Ini saya kata selimut tadi, good insulator. Vessel that are not allow energy to leave the system. Itu ayat dia. If the net result of all energy is transfer zero, then this isolated system is said to be conservation of energy. Okay, so kalaulah tidak ada langsung energy transfer. Okay, maksudnya tak ada langsung energy boleh keluar, masuk, keluar, masuk. Daripada dalam nak keluar, daripada luar nak masuk dalam pun tak boleh. So, then kita boleh katakan the system in conservation of energy. Maksudnya dia dah jadi macam seolah-olah equilibrium antara luar dengan dalam. So, dah tak ada transfer. So, kena faham juga sebab dalam konsep calorimetry ni kadang-kadang boleh juga ada energy keluar, ada boleh juga ada energy masuk. Sebab tu kita kena buat betul-betul je good insulator. Itu nama dia, good insulator. We don't want any energy transfer between the calorimeter and the surrounding ataupun environment. Okay. Explain the terms of phase change. Phase change, what is the phase change? Perubahan fasa. Apa maksud perubahan fasa ni? Okay, fasa ni mestilah nak cerita macam mana solid dia pergi liquid, daripada liquid dia pergi gas. Ingat, gas pun boleh pergi liquid balik dan liquid boleh pergi solid balik. And gas pun boleh pergi ke solid balik. Solid pun boleh pergi ke gas balik. So, itu ialah beberapa terms yang kita kena faham mengenai phase change. Okay, so the energy is transferred between the substance and its environment. That change in internal energy but does not result in change of temperature. So kadang-kadang benda tu kena penting. Maksudnya dia boleh change potential internal energy, okay, tetapi dia tidak boleh change the temperature. Okay, does not result in change of temperature and the physical characteristics of the substance change from one to another. So maksudnya dalam phase change, no temperature difference. Okay, no change in temperature. Maksudnya delta T tidak ada. Maksudnya tidak ada perubahan temperature pun. Tetapi dia hanya menyebabkan perubahan energy saja. Bila perubahan energy tu yang menjadikan daripada cair, daripada ais jadi air.
Daripada kata lagi tak ada ais jadi air. Kenapa? Sebab energi je yang bertukar. Tetapi temperature tak tukar pun. Temperature maintain sama. Tu kena faham ya. Phase change. Takut-takut dia keluar soalan objektif. Kita kena faham lah. Okay. Explain the terms of latent heat. Latent heat. Okay. So latent heat is ML only. Q equals to ML. The energy needed to change the phase of given pure substance. Dia gunakan substance. Okay, dia tak gunakan solid liquid sebab dia memang substance. Substance can be liquid, it can be gas. Okay, dia gunakan substance. Where L called the latent heat depends on the nature of the vessel. Latent heat ni, L ini ada banyak ya. Ada LF, latent heat of fusion. Lagi satu, L, LV, latent heat of vaporization. Yang mana satu yang dekat dengan boiling point? Cuba ingat perkataan ni. Boiling point kan menukarkan air kepada water vapor. So sebab itulah buat ada latent heat of vaporization. Maksudnya dia prosesnya daripada liquid nak jadi gas. Liquid nak jadi gas dia akan pakai LV. So daripada solid nak jadi liquid dia pakai fusion. Define thermal conductivity. Ini lagi satu benda yang penting ya. Maybe kita dulu pernah belajar masa SPM atau tak. But define thermal conductivity is menggunakan equation ini. Dia sebenarnya ialah equation mengenai power. Power equals to K. What is K? K ini ialah thermal conductivity constant. Thermal conductivity constant kali dengan A. A ialah apa? Area. Okay. Delta T is the change in temperature over L. L ini sebenarnya kalau kita tengok ialah length, kan? Macam length. Tapi sebenarnya dia ialah more kepada thickness. Okay, macam mana cerita thermal conductivity ni? Thermal conductivity ni macam ni. Kan? Sebenarnya, okay, kalau awak ada satu, okay macam ni, saya ada satu bekas. Okay, bawah ni saya make sure ada steam. Okay, siapa tahu temperature steam berapa? Agak-agak? Siapa tahu temperature steam? Steam eh? Bukan boiling water tapi steam. The value should be higher than boiling. Yes, well higher than 100 degrees Celsius. Okay, so bayangkan, okay, kalau saya ada satu plane dan plane ini diperbuat daripada plastik, okay, wood or apa glass, ada tiga, dan di atas ni saya letakkan ice, sebongkah ice, this one is ice. Apa akan berlaku? So, ais ini akan mencair disebabkan steam ni panas. Tetapi steam ni, dia boleh transfer heat melalui apa? Okay, melalui plastik, wood ataupun glass ni. So, plastik, wood atau glass ni ada dia punya ketebalan dia. Ketebalan dia ni itulah L. Okay, difference in temperature of ice ni. Tempat yang perbezaan antara difference temperature. Sebab sekarang ni temperature yang tinggi ialah temperature steam, TH kat sini. Temperature yang rendah, cold, ialah temperature ice. Okay, so kena faham dekat mana berlaku thermal conductivity tu. Sebenarnya kita nak cari power lah, the rate of energy. Okay, so P ni nanti kita boleh samakan dengan E bahagi dengan T. E bagi dengan T dapat P. So ini total energy, inilah time taken. Okay, time taken, so sama dengan power. Okay, nanti kita tengok dalam soalan lah. Okay, describe the heat conduction. Padam sikit, kacau pula. Okay, describe the heat conduction, the energy transfer process with the temperature difference view in atomic scale as an exchange of kinetic energy between microscopic particles, less energy particles gaining energy as they collide with more energetic particles. So panjang dia punya ni, tetapi ambil yang keyword saja. Okay, maksudnya temperature difference view in atomic scale lah, tu penting lah, maksudnya dia kecil lah.
Bukan cerita pasal benda yang besar, eh, benda kecil. Disebabkan apa? Berlaku disebabkan apa? Oleh exchange in kinetic energy. Exchange in kinetic energy. Itu je. So, sampai itu cukup. Yang lain sebab dia cerita pasal, oh, macam mana benda tu boleh jadi. Oh, sebenarnya yang LS energy particles gaining energy bila dia bertembung dengan energetic particles. Maksudnya dalam dalam satu material tu ada particles yang yang apa, havoc, satu lagi particles yang duduk diam, yang tak apa-apa nak havoc. Okay, bila bila yang tak apa-apa nak havoc ni, dia boleh increase dia punya kinetic energy dengan cara mana? Cara berlanggar dengan kinetic energy yang havoc ni. So dia akhirnya menyebabkan perubahan kinetic energy. So perubahan kinetic energy itu dinamakan heat conduction. Okay, alright. So right now, let's look at the problems. Dia soalan dalam chat tutorial 12 ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sikit saja, ya. Tapi dia tricky juga. So semua kena tengok betul-betul, ya. Saya cuba explain. Kalau tak faham, bagi tahu terus, ya. Saya akan explain dengan cara yang lebih awak faham lah. Okay. Tapi tolong buat bersama-sama saya, okay. So the highest recorded waterfall in the world as found at the Angel Falls in Venezuela, the longest single waterfall has a height of, so dekat sini kita ada height, okay, 807. If water at the top of the fall is at the 15, okay, so kita bayangkan ada air terjun, ketinggian dia lebih kurang 807, dekat atas ialah 15 degree Celsius, what is the maximum temperature? So dia suruh tanya berapa temperature dekat sini, okay, of the water at the bottom of the falls. Assume, dalam fizik perkataan ini selalu kita gunakan assume, maksudnya anggaplah all kinetic energy. All kinetic energy. Apa formula kinetic energy? Half mv squared. Okay, half mv squared. Half energy as it reach the bottom goes into raising the water's temperature. So, kita boleh bayangkan dekat atas. Okay, maksud dia, cerita dia sekarang ni, kalau kita bayangkan water dekat atas, dia ada mgh, potential energy. Tengok dekat ni. Okay, so dia ada potential energy. So potential energy akhirnya bila dia jatuh ke bawah, dia akan tukarkan semua jadi half mv squared. Half. Tapi yang beza dia ialah untuk soalan ini, kesemua half mv squared ini telah ditukarkan kepada raising the water temperature. So dia jadi tukar jadi mc delta t. Tu ayat yang last kali tu maksud dia macam tu. Maksud dia mgh yang sepatutnya bersamaan dengan half mv squared, right now mgh equals to mc delta t. Ingat m ialah mass of the waterfall tu, okey. Tetapi kenapa kita fikir mass of the waterfall tu dia tak bagi, ya, sebab kita boleh cancel out each other, okey. And c is the specific heat of the water, okey. And t ialah difference in temperature, delta T, T final minus T initial. Okay, so H ialah ketinggian air. So daripada sini dia nak dapatkan delta T. Dia nak what is the maximum temperature. Okay, maximum temperature. So delta T ialah TF minus TI. So what is TF? TF ialah delta T plus dengan TI. So delta T berapa? 15, beza dia. Okay, 15. Delta T ialah daripada pengiraan kita, kita dapat 1.89. Okay, daripada sini delta T dapat 1.89, tapi final temperature 1.89 tambah dengan 15. Okay, 15 tu yang asal dia, 15. So kita dapatlah 16.9 degree Celsius. Okay, so ingat dekat sini kita boleh matikan M dengan M. Okay, mass dengan mass potong. Okay, macam saya mention tadi, Q equals to MC delta T. Okay, tetapi Q dia bersamaan dengan MGH, potential energy yang asasan. Okay, MGH sama dengan MC delta T. So, kita cari dulu delta T daripada sini. Okay, dapatkan dulu delta T, lepas tu carilah dia punya T final menggunakan formula yang bawah. Okay.
So the final answer, so delta T, TFT final itu value dia ialah 16.9 degree Celsius. Okay. What mass, nombor dua, what mass of water at 25 degree Celsius must be allowed to come to thermal equilibrium with 1.85 kilogram cube of aluminium initially at 150 degree Celsius to lower the temperature of the aluminium to 65. Okay, kena faham situasi thermal equilibrium. Thermal equilibrium ni macam saya selalu gambarkan dalam lecture saya pun ialah macam mana kita nak buat ice warm. Okay. Nak buat ais warm, kita hanya ada air panas dengan air sejuk je. So macam mana kita buat? Kita campur. Okay. Bila kita campur, contoh air panas dia 100, ais warm kita 20, air sejuk kita ialah 25. So nanti yang ni akan turun kepada 1T. Okay, yang ni akan naik kepada 1T. T ni ialah T yang sama, which is katalah dia setuju dekat 48. Air jadi ais warm kan? 48. So maksud dia sekarang, ini ialah temperature initial untuk hot. Yeah? Ini ialah temperature initial untuk cold. Okay. So kenapa dia ada hot cold ni? Jadi kita kena faham dalam konsep thermal equilibrium. Yeah? Satu equation kita kena pakai ialah Q cold plus dengan Q hot equals to zero. Ini kena faham. Q cold plus dengan Q hot equals to zero. So, Q cold ialah negative Q hot. Okay. Q cold is a negative Q hot. So, daripada sini lah baru kita MC delta T. Yang ni pun MC tapi ada negative eh. Delta T. Delta T nanti. Yang ni apa? Kalau cold siapa yang ada? So, kalau dalam kes ini siapa yang cold dia? Cold dia ialah water. Water berapa? 25. So, initial dia. So, MC lah. C ni C water lah. M ni pun M water juga. So, delta T kita ambil temperature T tolak dengan temperature initial cold. Sama dengan M untuk aluminium. C untuk aluminium, C untuk aluminium kalikan dengan T, sebab ini awak boleh ambil TF minus dengan TI aluminium. TI aluminium ni T yang hot lah. Okay, maksudnya 150. So, negatif ni nanti akan cancel out negatif yang dalam kurungan. Okay, dia akan cancel dekat sini. Saya gunakan color lain ya, takut tak faham. Negatif ni dengan negatif ni dia akan cancel out. Ya, biru tu. Okay, sebab TF lagi kecil berbanding TI hot. Okay, TI hot ialah 150. T final, bila kita calculate nanti rupanya dapat berapa tadi? Sorry, dia memang dah beritahu kan, 65. So, yang ini ialah TI cold. So, yang ini ialah TI hot. Temperature initial hot, temperature initial cool. Daripada situ kita boleh solvekan untuk dapatkan apa-apa. So dalam kes ni dia nak ambil, dia nak mass of water. Okay, mass of water. So equation ni sangat penting ya. Macam mana saya boleh keluarkan equation ni? Ini sebenarnya ialah apa? Ini ialah conservation of energy. This is conservation of energy. Okay, maksudnya summation of E. So, E energy initial equals to energy final. Okay. Right, tengok yang ketiga. An unknown substance has a mass of 0.125 kilogram and initial temperature 95 degrees Celsius. Okay. Unknown substance. Okay, unknown substance kita tak tahu apa benda lah. Okay, the substance is then dropped into calorimeter. Ingat calorimeter apa maksud dia? Maksud dia beaker yang telah diselimutkan dengan insulator. Made of aluminium containing 0.285 kilogram of water. So, kita isi air siap-siap dengan initially. So, siapa akan jadi 95 ni ialah apa? 95 ni ialah temperature initial hot. Okay, 25 ialah temperature initial cold. Okay, the mass of the aluminium container is 0.15 kilogram and the temperature of the calorimeter increases to a final temperature of 32. Ini ialah T final.
Yang saya cakap T final tadi kan. Yang inilah TT yang duduk dekat yang duduk dekat T final tu. Assuming no thermal energy is transferred to the environment, calculate the specific heat of the unknown substance. Tengok ah, dia akan mula dengan macam mana? Q negative Q hot equals to Q cold. Ini dapat daripada mana? Daripada yang saya cakap tadi. Daripada situ. Q hot dengan Q cold. Okay. So mudah saja dia masukkan value-value tersebut ke dalam equation untuk dapatkan last kali dia suruh cari C untuk yang hot tu. C yang ni. Dia suruh cari equation yang tu. Maksudnya kalau dalam equation yang ni, dia suruh cari C yang ni. Okay. So kita kena faham macam mana nak dapatkan dia. And in the end dapatlah 1.18 times 10 power of 3 joule kg per joule kg joule per kg Celsius. Okay, soalan saya, kalau that difference in temperature dia bagi dalam Kelvin, boleh ke tak kita pakai? Okay, jawapan dia boleh lah, sebab dia nak difference in temperature. Difference in temperature tak kisah. Okay, assume kedua, semua equation, semua temperature dia pakai dalam Celsius ataupun semua temperature dia pakai dalam Kelvin. Dia tak ada satu Celsius, satu Kelvin. Dan kita kena cari dulu satu equation, satu value temperature yang sama. Sama ada awak nak tukar semua kepada Celsius atau awak tukar semua kepada Kelvin. Itu je kita punya syarat dia. So kita kena faham. Okay, tak penting yang kita tahu delta tu. Delta T tu assume kita nak different saja. Okay. Okay. Soalan lain. 75 gram ice cube. Okay, ini ada berlaku phase change ya. So bila ada melibatkan phase change, okay, so ingat apa tadi maksud phase change? Dia berubah dari segi phase dia, maksudnya daripada solid ke liquid tapi without perubahan difference in temperature. Okay, we have 70 gram ice cube at 0 degree Celsius is placed in 2825 gram of water. Okay, 825 gram of water. Okay, at 25 degree Celsius. So satu dekat kosong, satu lagi dekat 25. Okay, so what is the final temperature? Ni dia nak pergi pada satu T yang dia nak cari. Okay, so tengok jawapan dia dapat 16 degree. Nampak? Yang ni dia naik daripada 16, yang ni dia turun daripada 16. Tetapi jalan kiri dia sama, cuma dalam soalan ini dia melibatkan phase change. Tengok dia asal daripada apa? Daripada ice. Ice dia ada C dia sendiri. Dia tak sama dengan sea water. Sea ice is not the same as sea water. Sea ice tak sama. Sebab kalau tengok sea ice dia pakai berapa dekat sini ya? 3.33 kali 10 kuasa 5. Ini sea ice. Okay, sedangkan sea water ialah 4186. Ini sea water, ini sea ice. So jangan ingat ice. Oh, ice kan dibuat daripada water juga. Okay, kita pakai lah water. No. Okay, sea ice lain dengan sea ice. Tetapi asal dia daripada equation ni, Q cold equals to negative Q hot. Cuma dalam kes ini, dia daripada ice. Okay, ingat daripada ice cube. Ice cube maksud dia, cube ini maksud dia ialah solid. Maksudnya dekat solid tu, dekat kosong tu, dia kena tukar dulu. Dia daripada sini. Baru dia tukar naik kepada berapa sini? 25. Daripada sini maksudnya dia start dengan 75 gram. Duduk dekat ujung ni. Okey, dia duduk dekat situ. Kat sini ya. Okey, 75 gram ice. Lepas tu dia tukar kepada dulu. Maksudnya kita kena pakai MLF. Ni dia pakai MLF. Okey, plus dengan M ice masih lagi dalam apa ice tadi 75 gram. Okay, tapi sea water ingat dia akan berubah daripada TF minus dengan 0. Lepas tu M water, sea water, TF minus dengan 25. Tengok betul-betul macam mana dia buat equation ni ya. Saya cuba padamkan balik, nak bagi jelas. Okay, tengok equation ni macam mana dia dapatkan. Cuba bandingkan dengan benda ni. Okay, sebab tu dalam fizik yang jadikan dia fizik ialah ini.
Equation-equation yang saya buat dalam petak tu mesti kena letakkan, mesti kena ada. Okay, bila kita nak buat soalan ni, mesti kena start dengan Q cold equals to negative Q hot. Dia tak boleh tiba-tiba terus kita nak calculate MC theta semua. Jadi dia tak cantik lah, flow dia tak cantik. Dia mesti start dengan Q cold equals to negative Q hot. Lepas tu kita letakkan equation dia lah. Tak kira pun lagi. Letak je, letak, letak je. Jadi bila orang tengok nak marking pun, oh senang hati. Oh budak ni faham. Jadi kita pun kalau awak salah sikit-sikit je, katalah negatif ada tak letak negatif ke, ada terletak negatif ke, sepatutnya awak dapat negatif 16 kan, tapi jawapan dia 16. So saya pun okey lah, tak apa, saya bagi full mark sebab jalan kira awak betul. Okay, just awak tersalah punch in calculator yang sepatutnya 16 tu, 32 tolak 16 kan. Tapi awak buat dalam calculator 16 tolak 32, sebab tu dapat negatif 16. Awak pun biar macam ni, sepatutnya kena tolak lah markah kan. Kena tolak lah satu markah sebab tak sama dengan markah jawapan akhir. Tapi disebabkan itu kita kira consider, okay, tak apalah awak faham, kita bagi full mark. Sebab tu pentingnya kita impresskan orang yang akan marking paper kita. Dengan cara macam mana? Cara kita kena tulis elok-elok. Start dengan equation, lepas tu gantian, lepas tu final. Ingat dia punya step ni. Equation, okay, lepas tu gantian. Gantian ni macam ni lah. Ni semua gantian. Gantian value and then this one is final. Ingat tiga benda. Okay, equation, gantian, final answers. Fizik dia nak benda tu. Awak nak calculate guna kaedah bercongak ke apa ke, itu di luar pengetahuan kita orang. Kita orang tak nak tahu. Kita orang just nak tahu awak menggunakan dekat atas ni fizik punya konsep. Okey, gantikan dengan betul, jawapan akhir tu hanya satu markah akhir saja. Tapi disebabkan fizik dia ada unit kan. So kita kena tengok lah unit dia betul ke tak. Tiba-tiba dia buat Fahrenheit. Betul ke salah? Salah. Okey. So kena betul lah. Okey. Soalan nombor 5, how much energy is required to change? Ni how much energy. Tadi dia tanya pasal final temperature, kan? Ini how much energy is required. This one we have to calculate all from 40 gram ice cube. Ice cube again ialah apa? Solid. Okay. From ice and negative 10 to steam. Banyak tertukar tu. Daripada negative 10. Katalah kalau kita buat garisan kan macam ni. Okay, Q against T, right? So kita buat temperature against Q. Okay, temperature negative 10. So kita start dengan negative 10. Lepas tu dia pergi kosong. Lepas tu, itu kala lain lah. Dia start dengan sini, dia pergi kosong, lepas tu dia pergi macam tu, lepas tu dia pergi 100 dulu. Ini negatif 10, ini kosong. Okay, lepas tu dia pergi macam ni, dia naik macam ni. Ini ialah steam, 110. So berapa banyak step nak kena kira tu? Okay. Tengok kan kita ada berapa step, 1, 2, 3, 4 dan 5. Okay, tengok jalan kira dia, berapa dia diperlukan dekat situ. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 step. Sebab tu kita kena faham macam mana part-part yang mana. Bila masa nak pakai ML, bila masa nak pakai MC theta. Okay, ML tu tempat yang flat-flat tu. Ni dekat sini, okay. Ni ML, dekat sini akan pakai ML juga. Okay, maksud dia latent heat. Tempat yang ada macam ada perubahan temperature, kita akan pakai MC theta. Okay, so the rest awak calculate sendirilah. Saya just tunjukkan apa yang penting untuk soalan tu. Tengok macam mana perubahan dia, kenapa dia pakai 40, kenapa value, dia start dengan berapa, value berikutnya, kena faham ya. Okay, so soalan nombor 6 dan soalan nombor 7 ialah soalan yang berkaitan dengan thermal conductivity. Okay,
called thermal conductivity. A glass window pane in a home is 0.62 thick. Ah, ingat. Ini ialah glass. Okay, glass. A glass window pane. So, ini bermaksud apa? Ini bermaksud L. 0.62 cm L. Okay, tetapi dimension tu dalam sentimeter, kita kena tukar pada meter. Okay, has a dimension of 1 meter times 2 meter. So, inilah apa kalau kita kali ni, kita dapat area. Okay, on a certain day, the indoor temperature is 25 and the outdoor temperature is 0. Ada berlaku perubahan? Yes, ada berlaku. How much? So, 0 tolak 25 is about 25. So kalau kat situ awak nak 25 tak nak kosong ke kosong tak nak 25, doesn't matter because it's just delta T. Okay, delta T. And normally kita akan ambil hot minus cold. Okay, hot minus cold, so 25 minus 0. So here, ini ialah, kedua-dua ni ialah A. Okay, so ini ialah L. Okay, dan 0.8 ni ialah apa? Ini ialah daripada table. Table of thermal conductivity. So you don't need to memorize. Tak perlu memorize pun sebab thermal dia akan bagi. Dalam soalan nanti dia bagi. Thermal conductivity for glass. Dia bagi value dia berapa. Dia bagi dalam soalan. Okay, ataupun last kali dia seminta kita kira balik. Okay. So soalan dia, what is the rate at which energy is transferred? So energy, kalau rate of energy, maksudnya dia nak power lah. Okay, P equals to rate of energy. Dia nak yang ni lah, rate of energy. Nah, it's transfer, so dia nak power. Power tadi equation dia, P equals to K, A, okay, delta T over L. Mudah je dia punya equation dia. K apa? Thermal conductivity value. A ialah area, delta T change in temperature, L ialah thickness. Okay, thickness. So, dah dapat power daripada soalan. How much energy is lost? How much energy? So, P equals to E per T. E equals to PT. Okay, E equals to PT in one day. One day, jangan lupa time ini kena tukar daripada one day tu ialah 24 hours kan? 24 hours kena tukar kepada second. So, 1 hour is 3,600 seconds tukar kepada kalilah dengan 24. So dapatlah this one time. So the answer is 5 times 10 to the power of 8 joule. Okay, so that will be the thermal conductivity value. Okay, look at the last question. Last ikut. Last tak ada question. A styrofoam box has a surface area. Benda-benda yang ni surface area. Okay, ingat berapa? 0.8 M square. Ni M2 ni dia typo area. So 0.8. Ialah dia punya itulah area lah. And the wall thickness is 2 cm. Don't forget this is L. Kena convert kepada meter dulu. Okay. The temperature of the inner surface is 5 and the outside temperature is 25. So senang lah, 25 minus 5. Okay. So jawapan dia 20. It takes 8 hours for 5 kilograms of ice. 8 hours for 5 kilograms of ice to melt in the container determine the thermal conductivity of the ice. So dia nak jawapan dia dalam, dia nak jawapan dia untuk K. Apa value K? Bila nak dapat value K, kita kena cari dulu P. Okay, sebab dalam soalan di atas, kita cari P dulu. Okay, soalan ini, soalan nombor 6, A dia kita cari P dulu, lepas tu baru kita cari energy. Okay, dalam soalan ini, dia tak bagi energy, so kita kena cari energy dulu. Macam mana nak cari energy? So, energy biasanya P equals to E per T. Ingat, E ni ialah heat. Okay, kita boleh kaitkan dengan heat. So, dalam kes ini, cerita dia pasal conductivity of the styrofoam. Styrofoam tu macam mana styrofoam tu boleh menyebabkan perubahan kan? Maksudnya thickness styrofoam tadi dia dah bagi berapa kan? 2 cm kan? 0.02 meter. So dia punya thickness dia dengan luangan dalam, so akhirnya akan menyebabkan melt, ice to melt. Maksudnya kat sini berlaku solid to liquid. Masa ni temperature berubah tak? Tak berubah, tapi temperature luar dengan dalam je berubah. Okay, so dia tidak menyebabkan perubahan ais. Ais kat dalam masih lagi kosong. Okay,
Okay, so maksudnya dekat sini kita boleh pakai apa? MLF, latent heat of fusion. So daripada situ bahagi dekat dengan T, kita dapat 58 watt. Macam soalan ni lah. Dapatkan dulu power. Bila dah dapat power, baru boleh masuk dalam equation yang tadi. Baru boleh masuk dalam equation P equals to KA delta T over L. Dah dapat P tadi, dan baru boleh masuk sini, baru kita boleh dapat K. Okay, so in order to do that, kita kena dapatkan dulu P. So tricky part dia dalam soalan yang last kali ni, kita kena dapatkan P. And kita tak dapat clue nak guna MC theta ke? Tak boleh. Sebab MC theta ialah perubahan. Kalau water tu berubah daripada 25 ke 5, yes. Tapi sekarang ni, yang berubah dekat luar tu ialah suhu. Suhu saja. Suhu dekat dalam 5, suhu dekat luar 25. Okay, so jadi dekat dalam maintain maintain daripada ice kepada water pada suhu 5 degree Celsius, 5 degree Celsius. So kita kena pakai latent heat of fusion. Sebab latent heat of fusion dia duduk dekat dia berubah untuk ubahkan daripada solid kepada liquid. So cerita dia dekat sini lah. Ni ayat paling penting. Ice to melt in the container. So maksudnya dekat kawasan ice yang akan melt dalam container. Ice kalau dia melt dia jadi water. So kita nak tukar daripada solid kepada liquid. So jangan salah faham. Jangan gunakan MC theta pula. Okay. Kita gunakan ML. Okay. So in the end kita masukkan value dia. So ini K equals to PL over A kali dengan delta T. A kali dengan delta T. So P termasukkan 58. L ialah thickness dia tadi 0.02. A ialah 0.8. And delta T ialah 25 tolak 5. Jawablah jawapan dia. 7.3 × 10⁻²⁺ watt per meter degree Celsius. Kadang-kadang kalau kita tak ingat unit yang belakang ni kan nampak complicated kan. Tinggal je. Maybe kita kena potong satu markah lah. Tetapi kalau nak hafal lah ni je, watt per meter degree Celsius. Tapi senang kalau boleh faham, awak boleh tengok dekat sini. Ini watt, okay. Ini meter, meter dia akan potong dengan satu meter kat bawah. Tinggal meter. Jadi tinggal siapa? Watt meter Celsius. So easy. Kan? Kalau unit dia watt meter Celsius. So kita tak tahu, kita tinggal lah yang mana ada, kita tulis je. Jadi dia akan mengurangkan kesalahan kita. Okay. Any questions?